Timbalan Speaker di atas peluang yang telah diberikan kepada Jelutong untuk turut membahas. Saya pada hari ini ingin menyentuh perkara-perkara yang melibatkan laporan yang telah dibentangkan. Semua ahli-ahli parlimen telah berbahas tentang hak mungkin dikatakan semua lapisan masyarakat di Malaysia. Saya pula ingin menyentuh berkenaan dengan hak peguam-peguam di bawah laporan Suhakam. Baru-baru ini telah berlaku sebuah kejadian di mana dua peguam yang membela anak guam mereka. Saya ingin menyebut nama mereka, Lai Chi Ho dan Erwin Lo. Mereka ini tidak melakukan apa-apa kesalahan jenayah seperti rasuah. Hanya mempertahankan pihak pengurusan bangunan dalam satu kes yang sedang saya percaya berlangsung di mahkamah. Kes itu saya difahamkan melibatkan dengan izin Timbalan Speaker, Strata Management. Dan saya difahamkan bahawa kedua-dua peguam ini ditahan oleh Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia. Lebih kurang 4 atau 5 hari dan disiasat. Ditanya soalan-soalan berkenaan dengan yuran yang dibayar. Dokumen-dokumen yang telah diserahkan kepada mereka oleh anak-anak guam mereka. Yang melanggar dengan izin solicitor client privilege. Dan selepas mereka dibebaskan, Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia menasihatkan mereka supaya tidak mengadakan apa-apa sidang akbar untuk menghentam SPRM ataupun mengadakan apa-apa percubaan untuk memulakan apa-apa tindakan guaman terhadap SPRM. Saya ingin menggunakan kesempatan ini sebagai seorang peguam, ingin saya mengisytiharkan hak saya ataupun kepentingan saya. Kerana di luar sana, peguam-peguam dan badan peguam Malaysia juga menyelar sungguh hampa dengan tindakan SPRM ini yang keterlaluan menyalahgunakan kuasa. Kalau peguam-peguam ini melakukan salah laku seperti apa-apa yang dilarang di bawah Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia, memang saya menyokong kerana tindakan menangkap menyiasat itu adalah hak SPRM. Tetapi kalau mereka ingin menggunakan taktik menakutkan peguam-peguam, menahan mereka, menyoal siasat mereka, memaksa mereka memakai pakaian SPRM, menggari mereka, membawa mereka ke mahkamah semata-mata kerana ada aduan oleh pihak-pihak yang bertelagah, ini merupakan satu penyalahgunaan yang patut disiasat, Timbalan Speaker. Jadi saya di sini menuntut penjelasan daripada menteri yang terlibat kerana dengan izin perkara ini telah pun diwar-warkan dan telah pun dinyatakan dengan begitu terbuka bahawa tindakan yang diambil oleh pihak Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia yang keterlaluan, boleh dikatakan dalam sejarah kita ini adalah kali pertama dua orang peguam yang melaksanakan tugas membela anak guam mereka itu ditangkap dengan taktik intimidasi, boleh dikatakan intimidation, just to intimidate them, Timbalan Speaker. Saya ini menyatakan bahawa apabila kita sebagai peguam menerima arahan daripada anak guam, kita harus melakukan yang terbaik untuk membela anak guam kita. Tak kiralah kes itu kes civil ataupun kes itu adalah kes jenayah. Tetapi kalau ada pihak-pihak yang membuat laporan-laporan palsu kepada SPRM semata-mata kerana ingin mengenakan, memfitnahkan peguam itu, menakutkan peguam itu, ini adalah perkara yang keterlaluan dan perlu disiasat, Timbalan Speaker. Perkara kedua yang ingin saya sentuh sebelum saya berundur diri adalah saya lihat dalam muka surat 27 laporan Suhakam terdapat satu laporan mengatakan bahawa Suhakam juga telah pun menyediakan video animasi tentang ucapan kebencian bertujuan mendidik orang ramai tentang definisi ucapan kebencian, batasan kebebasan bersuara dan peranan pihak berkepentingan dalam menangani ucapan kebencian di Malaysia. Ucapan kebencian adalah sesuatu yang kita lihat sudah pun menjadi amalan biasa dalam media sosial. Baru-baru ini kita lihat di pilihan raya kecil di Sungai Bakap, dalam ucapan pembukaan melancarkan operasi Perikatan Nasional
Menteri Besar Kedah datang ke situ membuat tuduhan bahawa di Pulau Pinang di Sungai Bakap tidak ada air semata-mata kerana kawasan itu kebanyakan adalah orang-orang Melayu. Ini merupakan satu ucapan kebencian seorang menteri besar yang datang Lutong, balik kepada laporan. Ya, laporan ini, Timbalan Speaker, laporan ini ia bukan surat 27 merujuk kepada ucapan kebencian. Bagaimana kita ingin memastikan bahawa ucapan kebencian itu tidak berlaku? Jadi saya di sini ingin meminta supaya Suhakam juga memantau orang-orang kenamaan, bukan saja orang-orang biasa, Menteri Besar Kedah yang datang ke Sungai Bakap melontar tuduhan terhadap Kerajaan Pulau Pinang, pimpinan Kerajaan Perpaduan, mengatakan Ketua Menteri di situ yang berhormat Chow Kuan Yau, Ahli Parlimen Tanjung, tidak mengindahkan masalah di Sungai Bakap semata-mata kerana penduduk di situ ramainya orang Melayu. So saya tadi Timbalan Speaker telah memberi masa kepada pembahas-pembahas lain. Jadi saya minta masa sedikit juga untuk saya menggulung. Timbalan Speaker dengan izin. Gulung, sila gulung. So saya mohon supaya perkara-perkara ini diberi perhatian dan janganlah menjadikan medan-medan politik tempat-tempat untuk kita memfitnah, mencaci, membuat tuduhan-tuduhan di mana perkara-perkara ini juga sepatutnya dipantau oleh Suhakam dan tindakan-tindakan sewajarnya diambil oleh mereka walaupun beliau merupakan seorang menteri besar daripada Kedah. Sekian, terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Jalutong.